Jika kita ada kista endometriosis dan kista itu diangkat yang menurunkan AMR dan ini akan mengurangkan kuantiti sel telur semasa stimulasi. Wanita dengan endometriosis perlu memperhatikan hal-hal ini sebelum IVF. Ini adalah kerana situasi endometriosis memberi kesulitan untuk wanita yang melalui IVF. Apakah kesulitan dan apakah persiapan yang perlu kita lakukan? Untuk start stimulasi atau sebelum start stimulasi, kita harus persiapkan suplemen seperti vitamin D, asam folat dan coenzim Q10. Ini penting dan perlu diambil sebelum start stimulasi minimum sebanyak 3 minggu untuk pasien endometriosis. Yang kedua adalah masa stimulasi, protokol yang digunakan berbeza dengan protokol biasa. Yang ketiga adalah ubat stimulasi berbeza daripada pasien biasa atau pasien yang tiada endometriosis kerana kita perlu meningkatkan kualitas dan kuantiti sel telur yang ada dengan pasien endometriosis. Yang keempat adalah bila kita melalui stimulasi dan sudah dekat dengan upu, pakar mungkin melalui kesulitan untuk mendapat sel telur dan ada risiko di mana kita mungkin hanya mendapat separuh daripada sel telur kerana satu ovariumnya tidak boleh diakses melalui USG transvaginal. Ini boleh diketahui masa USG sebelum start stimulasi dan pakar akan memberitahu jika ini mungkin satu isu yang sulit. Masa stimulasi dan upu, kita juga perlu mengurangkan risiko di mana jika ada kista endometriosis, kista ini tidak dicocok dengan upu kerana cecairan kista coklat itu boleh mengurangkan kualitas sel telur lagi. Kita sudah melalui upu dan apa persiapan yang perlu dilakukan untuk AT? Persiapan untuk AT adalah dua jenis. Satu melalui natural cycle atau satu melalui program FET menggunakan hormon. Untuk pasien endometriosis, kerana peradangan dan inflamasi daripada endometriosis, disarankan untuk melalui pengobatan untuk mengurangkan peradangan daripada endometriosis. Jadi, ini mengakibatkan pasien endometriosis hanya boleh melalui AT dengan hormon dan tidak secara natural cycle. Protokol ini khas untuk mengurangkan peradangan dan juga meningkatkan sukses untuk pasien endometriosis. Selepas AT, progesteron perlu dicek untuk mengurangkan risiko keguguran selepas AT. Untuk pasien yang juga ada low AMR atau kesulitan lain, kita juga perlu cek kepada selaput rahim untuk meneliti sama ada situasi seperti chronic endometritis atau perbezaan dalam microbiome, iaitu kuman kita yang kuman baik kurang kerana ini boleh disuplemen sebelum AT. Ini bukan untuk semua pasien tetapi untuk pasien-pasien yang tertentu ini boleh meningkatkan sukses dan memberi hasil yang bagus. Saya akan menjawab beberapa soalan yang ditanya oleh pasien-pasien endometriosis. Persoalan pertama, berapa lama setelah laparoskopi kita boleh melalui stimulasi untuk IVF? Sebenarnya ini ditentukan oleh extent laparoskopi yang dilalui. Jika kita melalui laparoskopi untuk deep endometriosis di mana ada kasus pelikitan dengan usus besar, kantung kemih dan kista endometriosis yang besar, kita menyarankan bahawa IVF tidak di-start sebelum 6 minggu daripada operasi. Dan 6 minggu ini boleh mengurangkan risiko cedera kepada organ-organ. Untuk pasien yang ada mild endometriosis, stimulasi boleh di-start secepat mungkin selepas laparoskopi kerana ini tiada pelikitan dengan organ-organ besar. Jadi, kita boleh start stimulasi dengan haid yang akan datang selepas laparoskopi dan pasien sudah sembuh daripada laparoskopi. Soalan kedua, apakah laparoskopi menurunkan keberhasilan IVF? Ini boleh menjadi satu faktor jika kita ada kista endometriosis dan kista itu diangkat yang menurunkan AMR dan ini akan mengurangkan kuantiti sel telur semasa stimulasi. Tetapi, jika kita tidak ada kista endometriosis
AMR-nya normal, IVF boleh berkesan dengan lebih bagus untuk pasien selepas laparoskopi untuk deep endometriosis di mana pelikitan itu dengan usus besar, dan kita tahu lepas laparoskopi kita boleh mengeluarkan semua peradangan dan pelikitan daripada endometriosis, dan ini memberi hasil yang lebih baik masa stimulasi. Soalan ketiga, protokol apa yang paling cocok untuk pasien endo? Untuk saya, pasien endometriosis harus melakukan protokol yang paling singkat dan yang senang untuk pasien. Jadi di situasi ini, shock protokol atau antagonist protokol adalah protokol yang cukup untuk pasien endometriosis, dan kita tidak perlu menekan endometriosis sebelum start stimulasi dalam situasi ini. Soalan keempat, apakah endometriosis bikin OPU lebih sulit kerana endometriosis? Jawapannya, ya. Ini kerana endometriosis memberi pelikitan kepada ovarium, dan ini boleh mengakibatkan ovarium itu tidak boleh didapati melalui USG transvaginal dan sel telur itu tidak boleh dikeluarkan. Ada risiko untuk pasien endometriosis di mana situasi ini berlaku dan kita cuma mendapat separuh daripada sel telur. Soalan kelima, transfer fresh atau freeze-all untuk pasien endometriosis. Jika nombor embrio sangat kurang dan kualiti embrio sangat kurang, kita memberi option kepada pasien untuk membuat fresh transfer kerana ada risiko kita tidak mendapat embrio untuk dibekukan. Tetapi jika kita boleh mendapat embrio dibekukan, saranan saya adalah freeze-all untuk pasien endometriosis supaya sebelum embrio transfer, peradangan daripada endometriosis boleh ditekan dahulu. Soalan ke-6, adakah endometriosis bikin rahim tidak reseptif kepada embrio? Ini mungkin satu isu daripada peradangan selaput rahim yang ada dengan pasien endometriosis. Jadi, untuk pasien endometriosis, peradangan ini boleh ditekan melalui protokol khas sebelum AT. Soalan ketujuh, apakah stimulasi IVF membuatkan situasi endo makin aktif? Jawapannya tidak. Ini kerana estrogen kita meningkat masa stimulasi untuk masa yang singkat sahaja. Jadi estrogen ini tidak berada di tahap yang tinggi dan ini tidak memberi peningkatan kepada endometriosis. Tapi jika kita membuat multiple cycle, ini boleh meningkatkan risiko endometriosisnya menjadi lebih parah. Soalan ke-8, apakah endometriosis meningkatkan risiko keguguran meskipun IVF? Jawapannya ya. Ini kerana pasien endometriosis ada perbezaan di mana progesteronnya bekerja. Jadi untuk pasien IVF yang melalui embrio transfer dan sudah ada embrio yang cocok dan ditransfer, ada risiko keguguran kerana progesteronnya menurun selepas AT. Jadi disarankan untuk pasien endometriosis mencek progesteronnya, menentukan hasil yang bagus, dan jika perlu mendapat suplemen progesteron selepas AT. Ini boleh menurunkan risiko keguguran daripada AT. Jika kalian ada soalan lagi, tolong tulis di komentar tentang endometriosis atau IVF ataupun adenomyosis.